Hi, আমার নাম তাসনিম। আমি এখন one two বলবো। One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. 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 Nine. Nine. Ten. Ten. 11. Eleven. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 29. 28. 29. 28. 28. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 34. 34. 35. 35. 36. 36. 37. 37. 38. 39. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 45. 46. 46. 47. 48. 47. 48. 47. 47. 48. 49. 48. 48. 49. 49. 50. 50.